Sebaik saja selepas konvensyen Saya dapat maklumat baru Yang mendakwa bahawa siasatan Ni selepas konvensyen eh? Siasatan forensik Terhadap video intim yang membabitkan Dikatakan membabitkan Azmin Ali Disandakan Katanya siasatan forensik Mendapati bahawa video itu adalah sahih Ini menyebabkan saya berubah fikiran Mengenai Azmin Ali Hubungan saya, yang ni saya kena mengaku Depan-depan lah Hubungan saya dengan Azmin ni memang Memang sejuk dan dingin Dia mencapai tahap beku Ni saya perlu akui memang sejuk Selagi mana isu video Song Sang ini Tak selesai Azmin tak sesuai jadi pemimpin bersatu Ya, yang tu kita tak bincang kita tak ada tak ada SD berkait dengannya um, dan uh, saya rasa kita tak payah pergi ke situ lah tapi yang pastinya saya akan submit laporan disiplin mengenai Azmin dan salah lakunya dan Tun Faisal dan salah lakunya dan saya mendoakan dan, dan uh, saya mendoakan supaya lembaga disiplin boleh uh, jadi seefisien dalam kes saya lah Kes saya laporan daripada Tuan Faisal sampai ke lembaga display 18 hari bulan. 3 hari lepas tu 21 terus isu surat panggil saya untuk datang mengadap berskrin pada 25 hari bulan. Laju. Jadi kita tengoklah mungkin petang ni kalau sempat atau tidak besok pagi saya submit. Kita kita harap lembaga display akan pertimbangkan. Um, saya, saya dimaklumkan oleh pihak yang ada pengaruh lah dalam hal ni yang berautoriti saya rasa tak sesuai kalau saya dedahkan pihak mana uh, tapi ia cukup untuk membuatkan bahawa saya percaya dengan apa yang disampaikan kepada saya masa tu dia orang datang pun dengan niat nak mengatakan bahawa kena be aware lah dia ni nak jadi sesagung maka beware your party ni akan jadi party yang sesagung ni adalah ada video yang tak selesai so itu je pada masa tu jadi bagi saya kita kena kena ada penyelesaian dalam isu tu. Kalau tidak morality Yasmin Ali ni berterusan akan dipersoalkan. Ada Datuk akan bawa yang kesayangan video kepada Kecil uh, Presiden pada rasa depan. Dah, ni, ni, ni. besok masuk sekabar petang ni masuk sekabar sampai lah tu <laughs> kami dapati bahawa ada satu titik permulaan di mana naratif menolak presiden ini mula dicetuskan insiden ini ialah apabila Datuk Suhaimi Ghazali Ketua Bahagian Sepang dan Setiausaha Negeri Selangor dan juga saudara syukur Mustafa on the way lagi, dia jauh sikit dari ini Ketua Bahagian Pucung dan Ketua Penerangan Selangor dipanggil bertemu dengan yang berhormat Datuk Seri Azmin Ali pertemuan tersebut berlaku pada hari Selasa 19 Ogos 2025 beberapa minggu sebelum PAT pada jam 11 pagi di ibu pejabat Bersatu. Turut hadir dalam perjumpaan tersebut ialah YB Rosnizan Ahmad, Ketua Bahagian Kuala Langat dan YB Datuk Harrison Hasan, Ketua Bahagian Kuala Selangor. Datuk Sohaimi dan sekejap lagi saudara syukur ada di sini dan mereka boleh mengesahkan bahawa dalam perjumpaan itu mereka diugut oleh Azmin Ali bahawa mereka tidak akan dapat watikah calon untuk bertanding dalam pilihan raya. Sekiranya mereka tidak balik Tidak menarik balik SD yang nak menjatuhkan Presiden Dah pasti Datuk Sahimi dan Saudara Syukur Tak setuju untuk tarik balik Sebab dokumen itu bukan dokumen untuk jatuhkan Presiden Mereka tak pernah tanda tangan Apa-apa dokumen untuk menjatuhkan Presiden Kami semua tak pernah tanda tangan Apa-apa dokumen untuk menjatuhkan Presiden Jadi macam mana nak tarik balik dokumen yang ditandatangani tumpuannya ialah tidak mahu usul yang boleh membawa mudarat kepada parti dibawa ke PAT itu tumpuannya tetapi Azmin berkeras dengan ugutan bahawa mereka berdua atau Saimi dan Saudara Syukur tak akan jadi calon kalau tak tarik balik malahan saya dimaklumkan bahawa dalam perbualan itu Azmin pun ada kata dengan saya saya pun confirm tak dapat watikah jadi calon dah hebat Azmin ni dia beri gambaran bahawa kuasa presiden untuk memutuskan calon pilihan raya sebenarnya datang dari dia. Dia yang pegang. Kalaulah kita tengok kronologi apa yang berlaku, kami berpandangan bahawa Azmin adalah pemimpin atasan yang pertama yang menggunakan naratif songsang ini untuk membuat tuduhan dan ugutan pada Datuk Seri dan saudara Chokop. Yang menariknya, pada masa yang sama, jentera Black Ops di media sosial begitu aktif menyebar naratif songsang bahawa ada usaha menjatuhkan presiden. Tun Faisal, ramai ketua-ketua bahagian sayang sungguh kat Tun Faisal eh? Ketua penerangan parti, pula jadi kepala batu api. Dia bersungguh-sungguh keluarkan macam-macam kenyataan di sana sini. Tapi sikit pun tak ada usaha nak hubungi saya. Nak hubungi saya untuk baca kandungan sebenar SD itu. Saya betul-betul pelik. Kenapa dia tak ada langsung kontak saya, hubungi saya untuk semak kandungan dokumen itu? Adakah dia tidak berminat dengan kebenaran? Adakah dia hanya berminat untuk pasapkan naratif yang songsang ini dalam minda semua orang agar parti kita berpecah?